Okay, assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya nak menceritakan bagaimana admin mencipta site untuk ditayangkan sebagai buku rekod. Okay, site-site ini perlu dicipta dulu terlebih dahulu oleh admin sebelum diedarkan kepada guru-guru. Dia bagaikan kita memberikan buku-buku kepada guru-guru, tetapi kita bagi buku-buku itu dalam bentuk site dalam Frog BNE. Terutama sekali macam biasa, kita buka browser Google Chrome, kemudian kita akan masukkan login to Frog. Pastikan login dan password adalah milik admin. Login. Okay, ini adalah dashboard untuk admin. Okay, sebelum anda membuat site kepada guru-guru, pastikan anda ada templatenya. Okay, template ni perlu disediakan terlebih dahulu sebelum anda duplicate template-template itu kepada guru-guru. Okay, sebagai contoh ni saya ada template VRM online. Okay, template ni perlu ada. Contoh saya ada template. Template ini telah saya sediakan. Tapi kalau admin-admin di luar sana, anda perlu sediakan. Tidak kisah. Macam mana anda ikut seperti mana di dalam template saya ni. Ataupun anda boleh create template mengikut apa yang sekolah nak. Mengikut berkeliling. Untuk melaksanakan buku rekod ini, guru-guru hanya perlu ada rancangan tahunan dan rancangan harian. Yang sebenarnya bergantung kepada apa yang sekolah minta. Okey, sebagai contohnya ini template yang saya telah siap, yang telah cipta. Muka depan, RPH mingguan mengikut bulanan dan setiap bulan itu mengikut mingguan. Rancangan tahunan, sukatan mata pelajaran, rancangan pencapaian. Profil, senarai tugas, surat aku janji, pegang cuti sekolah, ikrar, tafsiran, falsafah pendidikan, misi dan visi, tata susila, SPI. SPI ini adalah spelling yang ada berkaitan dengan guru-guru. Ada waktu, buku rujukan, buku test murid, rekod markah murid, musyarat dan talimat, ladap, rekod relief, download, gambar aktiviti dan sekali site frog. Okay, berkata kepada admin untuk mencipta site yang diberikan kepada guru-guru. Okay, setiap komponen-komponen yang ada di sini, admin perlu pastikan widget-widget yang terdapat dalam. Contohnya muka depan. Muka depan ini adalah widget untuk menggunakan embed our site. Okay, Widget embed ini ada dalam widget. Setiap kali membuat satu page, admin perlu menyediakan embed. Macam mana ni jadi waktu. Okay. Kita letak inject. Ni adalah embed media. Media ini mana kita boleh letakkan sebarang file media. Itu file JPEG, PNG. Okay. Kalau dalam bulan Januari contohnya, okay, minggu pertama, setiap page ini mengikut minggu, pastikan admin letakkan widget embed website. Ini embed website. Dan satu lagi widget wall. Widget wall adalah yang paling bawah sini lah. Satukan mereka, drag and drag. Okay. Satu saja. Dan yang ketiga ialah setiap ini perlu diberikan, perlu dibuat terlebih dahulu sebelum diedarkan kepada guru-guru. Save changes. Tujuan kita meletakkan widget embed ini adalah bertujuan untuk kita embedkan
apa yang terdapat di dalam folder Google Drive yang tinggung bulanan boleh dibaca melalui widget embed ini. Sebagai contohnya, ini adalah rekod mingguan. Okay. Dan satu lagi widget war ini adalah untuk diberikan komen kepada daripada pentadbir tadi. Jika saya type, contohnya saya gunakan akaun admin. So, saya type diterima. Ataupun disemak lah. Disemak. Apa yang terjadi? Bila siapa yang melawat saya ini, dia akan masukkan komen di sini. Dia dipost. Apa yang terjadi? Okay. Nama akaun itu akan keluar. Kalaulah nama pengatur itu Muhammad Haizir bin Muhammad Khalid, maksudnya namanya akan keluar di sini lah. Dan semakan itu mempunyai tarikh, masa, okay, menunjukkan pengatur ataupun sesiapa yang menyemak itu telah pun pintas lalu melihat rancangan harian tersebut. Okey, itu salah satu. Okey, yang seterusnya yang lain-lain ini semuanya kita hanya pakai widget embed saja dan perlu diingatkan meletakkan war setiap widget embed supaya pentadbir yang melihat ataupun menyimak buku rekod online ini dapat menyimak melalui war. Okey, setelah selesai okey, selesai admin menyiapkan satu template khas untuk diedarkan kepada guru-guru, admin hanya perlu tekan duplicate. Okey, selesai dari ini. Okey, pangkas semula. Nak kembali semula ke tapak yang sebenar yang kita buat di dalam site buku rekod ini. Okey. Admin hanya perlu tekan bahagian setting duplicate. Okey, letak saja nama guru-guru yang anda ingin duplicate. Seperti contohnya Muhammad Najam bin Abdul. Dalam tindakan ini lebih cepat untuk memberi nama, hanya admin perlu sediakan Excel name lah, nama-nama guru-guru dan bersama dengan email mereka. Kena copy paste dalam ni dan finish. Okey, perlu diingatkan juga kepada admin, sebelum anda duplicate site-site ini kepada guru-guru, pastikan perkara-perkara seperti ikra, falsafah, teras falsafah, visi-visi, tata susila, SPI dan semua pemilik ini perlu di-embed terlebih dahulu. Okay. Perlu di-embed terlebih dahulu supaya benda ini akan terkopi bersama dengan data-data yang akan di-duplicate ke dalam site guru-guru. Contoh transkiran fasa pendidikan. Okey, ini perlu di-embed dululah. Okey, apa yang terjadi di depan ni? Ini disebabkan oleh data itu telah diubah suai. Jadi pastikan data itu mesti berada dalam folder Google Drive admin. Sebagai contohnya, tapak ini perlu ada tapak khas untuk diembedkan ke dalam sistem tadi. Okey, saya copy paste tapak ni. So, tapak ni tidak boleh diubah lagi lah. Kalau diubah, maka data di dalam template itu akan berubah. Okey, kita namakan tapak ini sebagai tapak BRM ikut tahun lah.
DAPA BRM 2000 DAPA sorry DAPA BRM 2019. So DAPA ini tidak boleh diubah. Okay, tukar. Okay, pasti kita letakkan satu data khas yang tidak akan diubah. Dinamakan sebagai DAPA BRM 2019. Ini induk. Okey. Dia kata induk ni maksudnya tapak apa yang dia share bersama dalam ini. Kita akan ubahlah. Okey, so, contohnya saya nak masukkan file tidak perlu ubah oleh guru. File teras perkhidmatan budaya kerja sekolah. Teras kotak KM ya. File ni. Okay, apa yang perlu dibuat oleh admin, right click, Google Drive, view on the web. Okay, yang ini dibuat terlebih dahulu sebelum admin hantar kepada guru-guru. Okay. And cikgu hanya perlu ambil more action dan embed item. Okay. Embed item ni pula, admin perlu ambil daripada HTTP diakhiri dengan preview. Itu saja. Jangan perlu, tidak perlu ambil semua sekali. Mintakan takkan jadilah. Hanya ambil daripada HTTP sehingga preview. Copy. Dan kembali semula ke Frog. Okey, tekan pada rumah dia yang betul. Jadi okay, tekan rumah yang betul. Ialah widget embed yang kita terangkan tadi. Okey. Tekan saja widget embed ataupun masukkan yang baru, tak kisah. Tekan widget embed itu dan kita tukarkan ataupun masukkan kita copy tadi. Okey. Dan save. Dan pangkah. Jangan pangkah, kalau tak pangkah takkan nampak apa yang kita embed tadi. Okay, so kita dapat ini. Tetapi di dalam Google Drive admin perlu ada perlu share kepada semua orang lah. Kerana apa? Okay, saya tunjuk contoh lah. Ini ialah BRM guru tadi. Saya tukar kepada account Cikgu Adam. Adakah dia boleh lihat ni? Ini ialah akaun Cikgu Adam. Tadi kita ambil teras perkhidmatan kan. Okey, kita boleh nampak lah. Ini akaun yang tadi kita pun ada share lah. Okey, itu cara contoh lah. So, bila disampaikan kepada admin, admin kepada guru-guru, ia telah di-share lebih dahulu. So, cikgu tadi tak perlu lagi embed benda yang sama. Okay, kembali balik akaun admin. Okay, so saya akan terangkan bagaimana kita hantar kepada saya ini kepada akaun guru-guru. Okey, kembali semula ke bahagian site. Dia ada dua cara. Cara pertama, kita duplicate banyak-banyak ni ke dalam account admin. Okey, sebagai contohnya, saya nak hantar buku rekod Muhammad Adam ni. Saya letak nama dia tadi. Tekan saja. Dan change owner. Tapi sebelum change owner ni, untuk kita aturkan dalam satu site. Site yang terdiri pada nama-nama cikgu ni. Okay. Cikgu kena create satu lagi site khas. Site khas ini adalah seperti ini. Tapaknya. Tapak ini perlu disusun terlebih dahulu sebelum cikgu hantarkan template ini kepada guru-guru. Maksudnya jika ada 10 template
ataupun 80 orang guru template, terbuka, kita buat satu site khusus untuk susunan template ataupun site-site cikgu di dalam satu site. Contohnya pentadbir, bahasa, kemanusiaan, sains, matematik, seni, book dan simakan. Okey. Untuk pengetahuan semua admin, jika admin telah hantar terlebih dahulu site-site ini kepada guru-guru tersebut, admin tidak boleh susun. Tidak boleh susun kerana jika contohnya saya dah susun satu lah. Okey, si Cik Madam punya. Jika saya masukkan widget site link, okey, saya hanya pun type nama gate check itu, Muhammad Adam. Search. Okey. Ini yang baru tadi, yang ini yang lama. Dia akan keluar. Akan keluarlah. Akan keluar mengikut apa yang terkandung di dalam Ford Drive admin. Tapi jika benda ini telah dihantar ke Ford Drive guru-guru, kita menghadapi masalah di mana kita tak dapat search site yang kita nak. Kami guru itu perlu share semula kepada admin untuk masukkan ke dalam ni. Alright. Jadi ada dua tindakan di sini, di mana sama ada admin perlu hantar dulu ataupun tidak. Jika admin berbuat semikian seperti yang saya sebut tadi, kumpulkan dulu dalam Ford Drive dulu. Kalau lewat 80 orang guru, 80 guru letakkan dalam Ford Drive yang banyak ni. Kemudian setelah selesai buat tapak dia, tapaknya sudah selesai, disusun cantik, okay. Dan kalau boleh admin masukkan gambar cantik-cantik lagi baguslah. Gambar-gambar ni sesuai, gambar-gambar bentuk yang formal ditangkap dahulu ataupun disimpan dan dimasukkan dalam gambar-gambar. Okay, gambar-gambar ni senang saja nak masukkan, di mana setiap template BRM ini boleh diisikan gambar-gambar guru. Okay. Gambar-gambar guru ada di sini. Site icon. So, upload je gambar cikgu dalam ni. Okay. Dia dah susun cantik ke dalam ni, barulah kita boleh hantar template yang kita cipta ini untuk guru-guru itu kepada owner dia. Okay, sebagai contohnya, saya tekan Mak Adam ni dan saya hantar, saya kena buat nama sebab saya ada template sendiri. Okay, saya tambah 2019. Alright. Saya kata hantar template 2019 kepada akaun Cik Guru Mak Adam. Okay. Kau ni 2019. Alright. Dan gunakan widget setting change owner. Kita tukarkan kepada hanya just type nama cikgu tu je. Okay, tu style memang ada. Dan change. Okay, sekarang ni site tadi tu telah hilang daripada simpanan admin dan dia telah bertukar milik kepada akaun Cikgu Adam. Okey, mari kita lihat akaun Cikgu Adam. Log out admin dulu. Okay, masukkan akaun Cikgu Adam. Okey. Site. Okay, saya telah rasa Cikgu Adam tu ada di sini lah. 2019 dia. Tadi saya tak save. Okey, tak apa. Jadi akaun ni ada di sini lah. Owner ialah Muhammad Adam. Tadi owner ni admin. Sekarang ni owner ni ialah Cikgu Muhammad Adam. So di sinilah di mana guru-guru boleh edit, boleh embed apa yang folder dalam komputer dia, dimasukkan ke dalam site berkenaan. So di sini tutorial untuk bagaimana guru embed buku rekod ni ke dalam site ini akan dijelaskan melalui video yang seterusnya. Jadi admin hanya perlu sediakan site, tapak, bagai penyemakan untuk
yang tak boleh menyemak, dan saiz-saiz itu direka oleh admin dan diedarkan kepada guru-guru. Okey, admin juga boleh melaksanakan cara yang kedua. Cara kedua ini, admin menyediakan tapak tadi. Okey, tapak ini. Right. Admin perlu letakkan tapak ini di dalam quick launch. Bagaimana kita letakkan tapak ini ke dalam quick launch? Okey, so admin hanya perlu buka site tadi yang kita ciptakan khusus untuk semua guru-guru. So, jadikan ini sebagai template BRM. Okey. Kita okay, saya nak remove dulu satu. Jika tadi BRM online tadi kan, letak satu ni. Okay, template BRM. Add to favorite ataupun add to large. Pastikan, sorry, add to large eh. Pastikan global. Maksudnya, semua Google boleh lihat ni. Okay, template. Okay, sebelum Google tu lihat, pastikan template BRM ni di-share untuk semua guru-guru boleh mengedit. Okay, macam biasalah share. Next. Okay, biar vibrant pun tak salah. Tapi di sini boleh stop. Sebab apa? Kalau kita buka ni, pelajar boleh lihat jugalah. So, profile staff. Jadikan dia sebagai edit and manage. Dan share. Okay. Apabila di-share, cikgu itu boleh buka template itu melalui quick launch. Okay. Sebagai contohnya, cikgu Adam akan buka template itu. Okay. Akan cikgu Adam. Okay, dia buka template tadi melalui launch. Buka je template ini. Apa yang perlu dibuat adalah share, sorry, duplicate. Dia perlu duplicate, duplicate site untuk dijadikan sebagai site hak milik. Okay, duplicate site dan tagkan nama mengikut format yang diberi. Okay, bila duplicate site dia akan keluar macam ni lah. So site ini ada dalam account guru penan. So kita tunggu lah. So 2019 17. Okay, ya, yeah. 2019. Okay, bila dah siap ni, apa tindakan guru tersebut? Guru tekan share. Okay. Next. Okay, masukkan account BLE, admin, supaya dia boleh susun dalam template untuk disemak kita ambil. Ini perlu dia dicatat oleh guru lah, by share. Okay. Okay, kita tekan get ini lah. Boleh admin. Sekarang dia boleh edit and manage by share. Apabila di share masih bermaksud admin boleh haturkan site ini ke dalam site yang dikhaskan untuk semakan pentadbir. Okay, untuk makluman cikgu-cikgu, semakan pentadbir ini site-nya tidak boleh didedahkan kepada guru-guru. Berkata kepada pentadbir sama ada site ini didedahkan atau tidak. Site-nya, BDM ini. Jika saya biar ini tidak mau didedahkan kepada guru-guru, kita perlu jadikan dia sebagai private.
private yang hanya dibenarkan akaun pentadbir saja. So admin perlu cipta grup pentadbir, dan pentadbir saja boleh can edit and manage. Maksudnya pentadbir boleh letakkan widget-widget ataupun beri komen. So guru-guru lain tidak boleh buka sebab dia private. Okay, dan share kepada pentadbir. Jadi kita tadi dah minta guru tadi share kepada admin. So admin bolehlah meletakkan widget site ni dan mencari site guru tadi. Okay, ni ya. Tak lagi. Ini selesai. Dan ini akan susul mengikut bidang. Memang kerjanya agak panjang sikit lah. Tapi yang mana. Itu cara yang kedua lah. Kalau Amy nak minta guru-guru itu, sediakan site mereka sendiri. Ataupun cara yang pertama tadi, Amy menyediakan site dia terlebih dahulu dan change owner. Kalau change owner, pastikan letakkan mereka di dalam ni dulu. Dan baru change owner kepada pemiliknya. Okey, itu saja berkaitan dengan bagaimana menyediakan site kepada guru-guru. Dan disusun semula dalam bentuk ini. Okey. Saya rumuskan balik. Pertama sekali, admin perlu mencipta satu site, tapak, template kepada guru-guru. Dan ikut tindakan cara yang pertama, admin hanya perlu duplicate setiap site template tadi ini mengikut nama-nama guru. Dan kemudian mencipta satu site, site yang boleh diletakkan semua site-site guru ke dalam satu site supaya boleh disemak oleh pentadbir. Dan tindakan seterusnya, lepas disemak, lepas dicipta site-site guru-guru tersebut, okay, admin hanya perlu change owner kepada guru berkenaan. Okay, bila change owner ini berubah, walaupun cikgu dah share tadi, tetapi ia boleh berubah tangan site itu automatik menjadi private. Jadi kita Amy tak boleh tengok lagi. Lepas kita change owner. Okay? So jadi private kepada cikgu nana. Hanya setelah Amy telah letakkan dalam satu site ini, jadi Amy boleh melihat dalam ni. Okay. Cara yang kedua pula, admin ciptakan site tersebut. Okay, letakkan dalam quick launch. Pastikan share kepada semua guru yang boleh edit. Mereka duplicate site sendiri dan mereka sendiri akan share kepada admin. Dan admin boleh susun dalam ni mengikut apa yang dinyatakan tadi. Okay, itu saja untuk hari ini. Sekian, terima kasih.